Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wawalah Kita sambung lagi perbincangan yang hangat nah. Kita dah selesai bab ni masuk bab rusah Perbincangan yang penting untuk kita bandingkan dengan uh, al-azimah. Qala wahtarazna qaidil akhir yaitu li'udrin ya, ala khilafi ad-dalil ali takalif kulliha jadi qaid yang terakhir ini kerana ada keuzuran berdasarkan dalil adalah untuk kita keluarkan daripada taklif-taklif yang lain taklif yang lain pun dalil juga tapi dalil mereka adalah dalil am dalil dalil am والأس... فإنها أحكام ثابتة على خلاف الأصل. هذا قل يعني دال أحكام عامة أصلي كلية. هذا قل كلية دي جزئية. والأصل من الأدلة الشرعية ومع ذلك ليس برخصة. Al-aslu maksud dia al-qa' al-hukmul am. Juga daripada dalil syarak juga. Tapi dia bukan rusah. Mana dua-dua ini adalah dalil. Azimah adalah dalil asli. Rusah dalil juga tapi khilaful asli. So di antara mabda dan istisnaat atau kita namakan sebagai ijtihad istisnai ijtihad pengecualian dalil hukum pengecualian di anna ha lam tathbut li ajril masyaqqah kerana azimah ini tidak sabit kerana masyaqqah dia memang semua orang boleh buat adapun rukhsah mesti ada dawai mesti ada sebab dan juga rukhsah ada masyaqqah ada harajun okey Baik. Wa ma dhakarnahu min kawni rusati wal azimati min aqsamil hukmi dhakarahu al-ghazali Imam Ghazali pun bahas isu ini. Cuma ulama khilaf. Rusah dengan azimah ni, dia adakah dia hukum taklifi ataupun hukum wada'i. jadi, kalau dia hukum wada'i, dia alamat kepada harus. Kalau dia adalah hukum taklifi, dia adalah harus sendiri. Harus tu adalah

wal amidi wa ibnul hajib min aqsa min fi'l mukallaf so mereka namakan dia sebagai hukum taklifi idza alimta dhalika fa ruhsatu tanqasimu ila arba'ati aqsam jadi kamu dah tahu dah definisi perbahasan makna ruhsah maka dia ada empat bahagian ruhsah ada empat bahagian yang pertama al-qismul awal antakuna wajibatan. Antakuna ruhsatu wajibatan. Rukhsah yang wajib diambil. <coughs> Jadi rukhsah ada yang bersifat wajib. Bukan setakat bersifat sunat. Ada bersifat wajib. Faminha halul maitati lil mutarri. Halalnya bangkai kepada orang yang nak mati. So, makan bangkai bukan harus adalah wajib. Menerima darah adalah wajib bukan harus. Kalau kita nak mati perlukan darah, kita wajib menerima darah tersebut. Wa yal la yalzamuhu ada pendapat kata tak wajib makan. Ballahu bahkan ha, istidrak dia boleh bersabar. Ballahu ayasbira yasbira ila al mauti sampai dia mati. Jadi dia anggap mati syahid tapi yang asah kalau dia mati dalam keadaan dia tak makan, hukumnya berdosa. Qala oh wa minha wa min wa min anwa'ir rukhas. Afwan, wa minha contoh wajib ya, qismil awal. Tayammum wajib. Imma li fakhlil ma' sama ada ayat kita tak ada tak jumpa kehilangan air Wa imma lil khawfi min isti'amali. Kalau kita belajar abad tayamum, tayamum diharuskan satu sebab air tak ada, satu takut guna memudaratkan anggota badan. Wa imma lil khawfi min isti'amali. Sebab itu dalam isu fiqah, timbul isu yang mana kalau seseorang mandi wajib uh, berjimak, lalu waktu pagi itu terlampau sejuk. Kalau dia mandi terlampau sejuk sangat, dan kalau dia tak mandi, tak ada sembahyang. Ataupun dalam keadaan lewat. Jadi kalau dia mandi, lambat. Nak tayamum sembahyang ke, ataupun mandi juga, terlepas sembahyang. Maka di situ pun ada khilaf di kalangan ulama. Nak utamakan mandi ke, utamakan sembahyang. Tapi siapa yang sembahyang dulu, kena kodoh baliklah. lah. Ha, itu di antara kesan dia. Wa qad sarraha Ar-Rafi'i fi al-kalam 'ala Jabr al-'Azmi bi annahu idza khafa min ghus min ghasl najasati at-talafa fi al-'udwi harama Imam Rafi'i dalam Fatul Aziz dia menjelaskan satu isu bab apabila kita tampung tulang yang patah ya. Kalau kita patah, kita tampung dulu diikat lah. Sekarang ni simen. Kalau kita basuh, takut rosak. ya? Apabila dia bimbang. Kalau kita basuh kawasan tu, akan rosak kawasan yang kita tampung tadi. Simen ke apa ke. So, benda ni kita tanya doktor. Maka ketika itu, kalau dia bimbang, haram basuh. Harumah alaihi rosluhah. Kita sekarang ni Masa mandi Jenazah covid tu Takut tak tersebar Sebab tu Al-khawf Adalah illah <coughs> Kepada keguguran wajib Lagipun wajib ni Wajib wasilah Wajib tahsinat Mandi apa sebagainya Jadi Di situlah Mesti ditentukan Betul-betul tak Dia berlaku Penyebaran Kalau betul-betul Berlaku penyebaran Kita terima Tak dimandikan Cuma benda ni masih tidak kuat. Jadi kita tak dapat nak terima secara <coughs> orang kata apa? Kebimbangan begitu. Tapi mesti ada khauf yang betul-betul. Di sini kita melihat takdim hafzun nafsi ala hafzun din. Ah, tu, nampak tak bukti yang kita sebutkan dulu bila bertembung agama dengan nyawa-nyawa dulu. Nyawa dengan agama individu nya dimaksudkan dalam menjaga nyawa tu uh, agama tu agama am maksudnya bersifat dengan daulah macam ditawan macam pencubuhan berlaku ha yang tu kita berjuanglah pertahan negara sampai mati tapi kalau syiar agama yang bersifat individu sembahyang puasa nyawa lebih penting sebab nyawa ni dia kalau pi habis sembahyang boleh qada ya yang lain kita boleh ada pertukaran. Ganti sana, ganti sini. Sebab itu dalam mentahkik peranan makas ini perlu kepada penditilan. Dan kita kaji banyak contoh-contoh yang ulama bagi di sini. Taharah mandi adalah hadzuddin. Bimbang tulang patah ni bukan mati pun tapi akan rosak tapi termasuk dalam anwa hifzun nafsi wa ma ta'allaqu bin nafsi di situ dah kena dakik bukan makna bila kita sebut hifzud din ala nafsi tu mutlaqan muttaridun fi jami' bukan dia sama dalam semua perkara sebab tu kita katakan seorang faqih perlu berfikir mendalam melihat kepada impak melihat kepada dia punya impak dia implikasi dia atau kita namakan fiqul asar al asar al ahkam al asariyah al ahkam al mutarattibah tidak boleh hanya melihat kepada hukum syar'i tanpa melihat kepada asar dia so setiap benda yang kita buat mesti ada asar mesti ada impak kalau sampai tulang patah tak sembuh itu makan masa yang lama. <tuh> kalau semayang ni kita wuduk tak ambil, dia masa sekejap saja. Dia sembuh, dia ambil balik. Sebab itu, kalau berlaku kes-kes yang besar macam ni, perlu kepada murajaah. Rujuk dulu, kaji dulu, tengok dulu. Jangan cepat memberi jawapan kerana kita bimbang menzalimi uh, pendengar. Ya? Menzalimi orang yang bertanya mustafti. Dia ada bab di sana mufti menzalimi mustafti apabila dia menjawab terhadap kes yang dia tak faham. Ya, dia menjawab terhadap kes yang dia tak faham. Baik. Dia bimbang talaf, talaf ni berlaku kerosakan ataupun kematian. Wa nahnu fihi mithluhu bila syakkin. Ha, di sini dalam isu ni kita tak ada syak lagi. Wajib kita ambil wa ma dzakarnahu min kaunihi rukhsatan yang kita bincangkan ia adalah rukhsah tapi rukhsah apa wajibah wal ladzi jazama bihi rafi'i fi mawadhi'a minha benda ini dibincang oleh ar-razi dalam banyak tempat fil kalam ala ti'dadi rukhasi safar dalam membicarakan bilangan berapa banyak rukhsah safar wa qila innahu azimatun terdapat pendapat seperti Ghazali dia menyatakan ini azimah sebab tak ditinggal

apa Abu Hamid ni bukan Ghazali ya. Kana hafiz mazhab, Hapai mazhab lah. Subhanallah. Orang dulu kalau dia pakai mazhab dia hapai mazhab, dia hapai kitab-kitab. Yang ni yang tidak ada dalam zaman kita. Fi salatil musafir dalam bab salatil musafir ketika musafir kita lapak. Ini yang dipanggil istitradiyah. Kadang-kadang bincang bab solat musafir tapi ada bab tentang menggunakan rusuh sebab bila zaman dulu musafir di padang pasir bila di padang pasir terdedah kepada kehilangan makanan, rompakan. Jadi tak ada makanan. Ayak tak ada ataupun eksiden dan sebagainya. Jadi ini yang kita kena istiab. Masalah. Zaman moden dia kumpul-kumpul dalam satu tajuk. Tapi kita mesti istiab. terus supaya kita tahu di mana kita nak jadi punca takhrish. Sebab zaman sekarang ni yang paling mudah <coughs> untuk mengeluarkan fatwa mahir dalam ilmu takhrish yang kita buat sekarang ni. Tapi macam mana kita nak mahir ilmu takhrij kalau kita tak mengetahui turas? Mesti kita kuasai dengan baik. <tuh> Qala wa jazam al-Ghazali fil Mustasfa. Ini kitab terakhir dia. Mustasfa ni dia adalah kitab yang menggambarkan kemustahidan Imam Ghazali rahimahullah. Bitafsilin hasani dengan huraian yang sangat baik. Faqala in kana tayammum kala tayammum itu inda adamil ma ketika tidak ada air fa innahu azimatun dia adalah azimah. Sebab ayat tak ada memang wajib guna ayat guna tayammum. Wa in kana ma'a wujudihi tapi dia ada air. Tapi tak boleh guna li udhrin. Udhur di sini maksudnya mara li maradin. ataupun apa-apa yang yang mulhak dengan marad. Imam Nawawi ada huraian panjang dalam tentang al-a'zar syara'iyah imam imam apa Syafi'i dalam al-um dia menghuraikan al-a'zar ialah al-amrad maksudnya marad huraian yang baik daripada imam Syafi'i dan dihuraikan panjang oleh imam Nawawi dalam majmu' So kalau kita dah buat kajian dua kitab tu penting untuk kita melihat bagaimana ulama-ulama dahulu mendalami isu kalimah al-a'zar yang boleh menggugurkan sebahagian ibadat dan digantikan dengan ibadat-ibadat yang lain wa in kana ma'a wujudi al-ma'i li'udhrin ay bi seperti dahaga yang syadid atas di sini maksud dahaga sungguhlah wa jirahatin luka wa dan seumpama dengan dia jadi kena cari afrod. ini sini dipanggil tahqiqul manaq ya bila kita sebut wa contoh-contoh yang lain berhajat kepada keupayaan memahami konsep tahqiqul manat. Faruh satun bau dinamakan rusuh. Sebab ayat ada. Ini satu huraian yang sangat baik. Jelas ya? Ada siapa nak tanya? Tak ada. Tengah hari ni kena semas-semas sikit. jadi merentuk <tuh> mohon pencerahan tahqiqul manaq. Ya. Eh, ya, Pak Long eh, tanya tu Ya, tahqiqul manaq. Tahqiqul manaq, tu maksud dia seorang mujtahid pakar mengaplikasikan makna yang ada pada al-aslu kepada furuk-furuk ataupun kes-kes yang mempunyai ilah yang sama. Jadi kalau uh, marat, apakah penyakit-penyakit yang sama yang boleh kita tidak menggunakan air. Luka. Di antaranya kulit yang nipis. Kalau kena kulit tu sakit. Jadi makna apa ada makna jirahah. Jadi bila kita bagi contoh yang bau sebab ailah dia sama maka dia adalah tahqiqul manat. Contoh yang kita bincang iaitu solatul janazah menggunakan daun bidara kerana dia wangi. Wangi daun bidara tu ada pada mana-mana sabun. Mana-mana wangian yang lain. Jadi bila kita aplikasikan pada sabun, basuh mayat, nama dia tahqiqul manat. Al-ishtihad fi tahqiqul manat ataupun al-ishtihad fi tanzil. Kita hubungkan usul kepada furuk. Dapat tak Pak Long? Ya, Alhamdulillah. Ya. Macam mah putih lah. Mah putih tu tak tahu dia mah kuning ke mah. Ataupun dia benda lain. So, bila kita kaji-kaji, sifat mah, mah putih tu ada pada mah kuning. Maka kita kata mah putih tu kena zakat dan berlaku riba. Maka itu nama dia tahkikul manok. Ya ini amaliah industri lah. Lepas tu, oh. siapa-siapa yang masuk dalam industri dia akan cergas otak dia sebab kes banyak. Tak kira industri apa pun. Di situ dia akan mentahkik kulmanak. Macam binatang-binatang lah. Binatang tu tak ada dalam kitab. Tapi kita cek. Binatang ni sama dengan kuah-kuah. Binatang ni sama. Jadi kita tahkik kulmanak. Ini adalah tugas-tugas orang yang untuk buat kerja secara profesional. Jadi benda ni mudah sikit lah berbanding istihad-istihad yang lain. Istihad bin Nas, istihad tu susah kena kaji perawi banyak benda. Ini dia faham illah saja. Mudah untuk dipraktikkan. Jelas. ala wa minha. Contoh yang ketiga yang wajib. Al fitru buka puasa. Lil musafiri orang yang bermusafir dua marhalah. Iza khasyya fi saumil halaka, takut mati ketika berpuasa. Jadi kita kata orang yang sakit macam mana Orang yang sakit apa-apa kalau berpuasa akan mati, dia wajib buka puasa. Fa inna sawma haramun kama jazama bihi al-Ghazali fil Mustasfa, seperti yang telah ditegaskan oleh Ghazali dalam kitabnya Mustasfa. Sebab itu bila kita sakit, kita kena tanya doktor. Saya puasa ni bahaya atau tak? Orang mengandung bila dia mengandung, dia ada macam-macam beragam, -macam, kena tanya doktor. Saya boleh puasa atau tak? takut berlaku apa-apa. Jadi -apa. doktor tak bahaya boleh puasa. Kalau bahaya, buka puasa, ganti pada waktu-waktu yang lain. Itu dia panggil tahqiqul manat. So, dalam Islam dia tak bagi ibadat kita sampai mati melainkan dalam syahid peperangan je. Tapi yang lain tak boleh mati. Tak boleh buat ibadat sampai mati. Alaikum bima tutiqun fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Jangan buat ibadat lebih daripada kemampuan. Buat yang mampu sahaja. Qala wal jurjani fi tahrir. Dalam kitab at-tahrir. Yang ini saya tidak ada kitab ini. Tak tahu ada cerita cerita atau tidak. Kitab lama. Fa in sama. Okey. Fa tafayatafarra'u daripada kaedah ini. Kalau dia puasa juga. Dia sakit teruk. Dia puasa juga. Misalnya kalau kita kencing manis lah doktor kata jangan semayang lama-lama. Sujud lama-lama takut mata rosak. Kita pergi sujud juga. Berdosa tak berdosa? Kalau ikut kaedah ni berdosa lah. Tapi nak sujud juga, sujud lah. Fakar qala al-ghazali yahtamidu anna ayyukala la yan'aqidu li'annahu asin bih. Ini tidak ada pendapat ulama tapi dia buat andaian. Kemungkinan di segi fiqah kita boleh katakan puasa dia tidak sah sebab dia berpuasa dalam keadaan maksiat. Ini bukan pendapat mazhab. Ini dia panggil latihan pemikiran. Ini Imam Ghazali ajak kita dia panggil fiqhul ihtimalat. Seorang faqih mesti ada dalam mindanya mengkrit pendapat yang dia tak suka tapi dia kata kemungkinan akan ada orang kata macam tu. Jadi jangan kita bataskan fiqah kepada satu pendapat kerana dia akan melembabkan kita. Kerana dia tidak akan menjadikan kita kreatif. Sebab fiqah ni adalah dua pandangan. Al-fiqhu dhan iaitu tarjih ahadu ar-ra'yain. Ihtimalain. Ahadu arjah minal akhar. Itu adalah fiqh. Fiqh tidak boleh boleh berlaku satu pendapat. Pada paling kurang dua pendapat. Li'annahu asin bih fa kayfa yataqarrabu bima yaqsibih bagaimana orang itu boleh mendekatkan diri dengan Allah dengan benda yang maksiat maksiat itu bukan pada puasa tapi li amrin kharijin iaitu macam nak bunuh diri wa yahtamilu fiqhan yahtimal fiqhi yang kedua andaian fiqah yang kedua ay yuqala inna ma 'aṣa 'ala ruhi llatih hiya haqqullah fa yakunu kal musalli fi ddaril maḥṣūbah Maka pendapat yang kedua sah tapi dia melakukan maksiat ke atas jenayah roh dia. Puasa-puasa lah tapi dia berdosa sebab dia bunuh diri. Kerana roh ini hak Allah bukan hak kita. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idznillah kita muajjalah. Fayakunu hukum dia sama kias seperti semayang di rumah yang dirampas. Kita pergi rumah orang tu kita semayang dalam rumah orang. Sah tak sah sah tapi berdosa tak dapat pahala pada zahirnya. Qala al-qismu sani an takuna ruhsatu mandubatan. Ruhsah ni sunat kita buat. Kalau tinggal makruh. Qala al-qasru in kana safaruhu yablughu thalathata ayyamin fasaidan, lebih kurang tiga marhalah. Jadi kalau kita lebih daripada tiga marhalah 120 kilometer disunatkan kita buat jamak dan qasar. Adapun bawah daripada 120 makruh kita buat. Sah sah tapi makruh. Sebab Mazhab Hanafi tak membolehkan qasar melainkan 120 kilometer tiga marhalah. Dapat ya? Wa minha mashur ra'si lil mutawaddi. Basuh kepala. Sapu kepala, seluruh kepala kepada orang mutawaddi. Fa innahu afdalu minal Sapu kepala ketika berwudu lebih afdal daripada kita basuh, saya orang basuh. Kerana al-Quran warid secara wamsahu biruusikum. Jadi al-afdal al-ittiba'. Tapi kalau kita basuh sah tak sah? Sah tapi kurang afdal. <coughs> kerana di dalam mazhab Hanbali kata tidak sah. Siapa yang basuh kepala tidak sah kerana dia mendatangkan benda yang tidak disuruh. Bi annahu ata bima bima lam yu'mar ataupun bi annahu khalafa bima yu'mar. Dia mukhalafah dengan arahan Allah. Dapatlah. Dalam mazhab Hanbali batal tak sah sapu kepala dengan basuh. Kena sapu saja, basahkan tangan dan sapu di atas kepala seluruhnya. Fa wa ma'a dhalika fa innahu rukhsatun dia adalah rukhsah kepada orang yang berwudu. Kama qalahu al-Mawardi fil Hawil al-Kabir wa ra'aitu fi Ghaniyah bi Suraj tak ada kitab ni. Li Abi qasim al-Baghdadi annahu azimah dia kata azimah tak apalah. Khilaf. Zakaruh fil kalam ala istihbab at-tathlithi fi mahs ar-ra's. Dia isu ini dalam bab sunat sapu kepala tiga kali. Dan ini pendapat yang dipegang secara asar dan secara qiyas oleh Imam Syafi'i rahimahullah. Ada warik daripada sahabat buat tiga kali. Al-qismu salith an takuna rusatu makruhatan. Makruh kita buat macam ni. Faminha al qasru fi akalla min thalathi marahil. Iaitu kita buat qasar kurang daripada tiga marhalah. Kurang daripada 120 km. Fa innahu makruhun. Dia adalah makruh. Kama qalahu mawardi fi asna'in nikah. Dibahaskan dalam ketika bab kahwin wa athna'i ar-radha' da ketika mana menyusu. Mungkin kita boleh tengok kitab Fatul Aziz. Yang keempat antakun ar-ruh satu mubahat ini majas jelah bukan rusah apa dia memang harus. Tapi min babil majas. Harus rusah ni. Wa huwa kullu ma rukhisa fihi al-mu'amalatin dalam buat muamalat yang bercanggah dengan kaedah. Kas wal musaqah wal qirat wal ijarah wa min dhalika al-araya. Araya adalah jual kurma di atas pokok ada lebihan sikit kepada kumpulan fuqara. Wa qad waqa'a fil hadis sahih at-tasrah bi rusah fiha wa arhasa fil araya Rasulullah memberi keringanan dalam penjualan kurma di atas pokok yang tidak dipastikan dia punya equivalent kesamaan dia dalam jual beli. So itu diharuskan untuk golongan fuqara tapi kita tak boleh buatlah. Wala mas'alatun isna asyar. Mas'alatu isna isna Masalah yang ke-12. Kita semua ada di sini. 13. Saya rasa dapat buku apa, ada telajak ni. Nanti asatiza semua dapat kan? PDF. Nanti kena buka PDF. Sebab buku ni kita putus-putus. Rasa macam banyak. Apa-apa-apa. Sebihan. <coughs> Sebab malam ni ada lagi. Esok ada lagi. Lebih sikit jelah. Tapi tak apa lebih lagi bagus. Menunjukkan kita baca, kita baca tak langkau, satu-satu kita baca. Baik. Ini masalah definisi fardu ain, fardu kifayah dan seumpama dengan dia. Ha ni sangat bagus kita bahas. Wa idha tulibal fi'lul wajib bila dituntut ataupun idha talab syari' bila syari' menuntut daripada kita. Min kulli wahidin bi khususihi daripada setiap orang dengan secara spesifik. Au min wahidin mu'ayyan daripada orang yang tertentu. Ka, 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 khasaisin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa fardul'ain. Dia adalah fardul'ain. Itu takrif fardu semua orang kena buat. Ka khassa isin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana al maqsud min al wujub kalau yang dimaksudkan kewajipan tersebut tak melihat kepada individu innama huwa iqa'ul fi'li saja yang penting benda tu berlaku macam solat jenazah tak kira siapa buat yang penting ada solat jenazah ma'a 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 qat'in nazar tanpa kita melihat anil fa'ili. Siapa yang buat? Kanak-kanak ke? -kanak orang perempuan ke? Orang lelaki ke? Yang penting jenazah dimandikan. Jenazah disolatkan. Maka nama dia adalah Fardu Kifayah. Fayusamma Fardun Alal Kifayah. Maksud mencukupkan perbuatan dia daripada orang lain kena buat. Wa summiya bidhalika. Pasal apa dinamakan fardu kifayah? Pasal li'anna fi'lal ba'di. Kerana perbuatan sebahagian. Fihi yakfi fi suqutil ifmi anil baqin. Dia dapat menggugurkan dosa orang lain. Sebab itu pahala orang buat fardu kifayah sangat besar mungkin lebih besar daripada fardhu ain walaupun fardhu ain lebih afdal tapi pahala dia besar ha nampak tak Di segi afdal fardhu ain lebih afdal tetapi pahala mungkin fardhu kifayah lebih banyak sebab kita telah mengambil pahala-pahala orang lain macam kita mengajaklah fardhu kifayah so pahala kita banyak kalau kita ikhlas kepada Allah azza wajalla kepada Allah taala Qala makaunhi wajiban alal jami' dalam masa yang sama khitab ini ditujukan kepada semua tapi dimaksudkan adalah sebahagian <coughs> apa maksud dia kalau siapa tak buat semua berdosa satu kampung tu tak semayam jenazah satu kampung tu tanggung dosa satu kampung tu tak azan satu kampung tu tanggung dosa tak azan Azan di rumah sunat tapi dalam masyarakat dia adalah fardu kifayah. Kalau tak ada azan dalam satu kawasan hukumnya haram kerana adalah syiar. Betul so, dalam kita sebab apa? Kalau kita tinggal azan fala tarakul azan qutilu. Kalau siapa satu kampung itu meninggalkan azan diperangi oleh kerajaan, boleh dipenjara. Penuh penjara. Menarik perbincangan ni. Bikhilafil fardi bi khilafi fardil ain berbeza dengan fardu ain fa yajibu iqa'uhu min kulli ainin aw dhatin aw min ainin muayyanatin dia wajib ke atas setiap individu ataupun zat ataupun satu maknanya kumpulan tertentu ataupun individu tertentu maka dinamakan fardu ain setiap setiap kepala lah kah setiap setiap kepala kena wa ma dzakarnahu min ta'alluqi fardil fardil kifayati bil jami' wa huwa sahih 'inda al amidi wa ibn al hajib wa ghayrihi ma yang dimaksudkan dengan ta'alluq hukum dengan semua itu adalah takbir yang sahih sebab ulama khilaf lil majmu kali jami'ah Jadi asalnya khitab lil jami' ah secara mutakafilin bukan secara, secara buat. Apa maksud mutakafilin? Semua bertanggungjawab supaya kalau ada orang tak buat dia payah. Jadi fardu kifayah ni mau kepada konsep takaful. Yang penting ada orang buat tapi khitab kepada semua secara mutakafilin. Wa waqalat til mu'tazilah wa huwa muqtada kalamil mahsul berkata mu'tazilah dan ini merupakan kefahaman daripada kata-kata Ar-Razi innahu yajibu ala ta'ifatin ghairi muayyanatin sekumpulan sahaja yang diwajibkan tapi tak ditentukan siapa-siapa. Maksud dia muqarrar muayyanatin indana muayyanatun indallah. Allah dah tahu dah siapa yang akan buat tapi kita tak tahu. Jadi kita berusaha wujudkan ada orang buat. Wa hada taqsim yati aidan fi sunnah. Pembahagian ini juga ada pada sunnah. Apa maksud dia? Siapa boleh faham? Wa hada taqsim yati fi sunnah. Siapa boleh faham? Ada sunnah ain dengan sunnah kifai. Ya, kita ada sunnatul ain, kita ada sunnatul kifayah. Sunnatul ain macam kita semayang duha lah. Sunnatul kifayah macam kita buat korban. Macam kita bagi salam. Ha, itu dipanggil sunnatul ain. Sunnatul kifayah. Dapat lah? Ha, taksim ini. Ya'ati fi sunnati aibon. Dia bagi contoh sunnatul aini ka sunanil wudu wal udhiyah. Wa ar dzalik. Wa sunnatil wa sunnatul kifayah ka tashmitil aqis. Bila seorang bersin kita doa ramai-ramai ni tak payah semua jawab. Ya rahmatkallah wakil seorang pun jadilah. Nampak tak? Ya rahmatkallah tak perlu semua orang yang rahmatkallah kalau dapat semua pun tak ada masalah. Tapi kalau kalau kita buat dah okey dah. Kalau kita buat lagi bagus. Nampak tak minda usuli macam mana dia ajak kita setiap benda ada kotak dia, ada dia orang kata apa dia, dia punya structure dia tu. Tak sama hukum dengan hukum. Kalau kita tak belajar ilmu ni, kita tak nampak rajah dia. Kita tak nampak haikal dia tu. So ilmu ni mengasah kita supaya berfikiran lebih mendalam. Lebih cermat, lebih teliti. Usufiq melatih kita menjadi orang yang teliti. Wa is-salam. Mulakan salam. Assalamualaikum. Sunnatul kifayah. Tak perlu ramai beri salam. Wal udhiyah fi haqi ahli bait. Korban untuk wakil. Jadi untuk individu ni untuk keluarga. Jadi sekarang seorang buat cukup untuk satu family wal adhan sunnatul kifayah wal iqama lil jama'atil wahidah untuk satu kumpulan in qulna bis sahih huma sunnatan kalau kita katakan dia adalah sunnah tapi sebenarnya yang sahihnya sunnatan alal ain tetapi fardul kifayah itu lebih tepat sebab diperangi jadi sini kita boleh perbahaskan isu yang dibawa oleh Imam Isnawi. Maknanya takbir imam contoh imam istawi ni tak berapa kuat lah tak berapa nak kuat ala kuliah hal untuk contoh tak ada masalah kita boleh terima boleh consider lah tapi hakikatnya dia adalah sunnatul ain bukan sunnatul kifayah tetapi dia adalah fardul kifayah sunnatul ain maksud apa kita sembahyang seorang pun kita kena azan juga kita kena iqamah juga itu maksudnya. kalau dia sunnatul kifayah tak diperangi sebab sunnah tidak akan menjadi wajib. Tapi dia adalah fardul kifayah. Qala, kita pun nak habis ni. Hmm, pakai kena tambah lah. Okey, pertama kali kita kita habis ni. Jika alimta jami'a ma dzakarnahu kalau kamu dah faham apa yang saya bincangkan tadi fayatafarra'a 'alayhi fura' minha maka tahasila ba'da fiqah tafdhil fard al-kifayati 'ala fard al-'ain kalebihai melaksanakan fard al-kifayah ke atas fard al-'ain segi pahala waqad ta'arrada lahu fi rawdah min zawaidih fi kitab al-siyar imam nawawi bahas benda ini dalam kitab rawdah dan tambahannya yang ditulis dalam kitab perang siyar ni maksud kita bul jihad fa qala qala imamul haramain fi kitabil qiyasil umam alladhi arahu anna alqiyama bi fardhikifaya afdalu min fardil ain pendapat imam haramain melakukan fardu kifayah lebih afdal daripada fardhu ain tapi saya ada tahqiq masalah ini bagi saya bukan bagi saya tapi saya mentarjih pandangan ulama yang lain syafi'iyah juga daripada imam syafi'i dan lain fardu ain lebih afdal daripada kifayah fardu ain lebih afdal daripada fardu kifayah namun dia aktsaru sawaban lebih banyak pahala itu yang tahqiq saya lah kalau, kalau uh, suka boleh ambil tak suka tak ada masalah sebab ini khilaf di kalangan ulama sebab tetap fardu ain tu lebih afdal sebab dia mutakarirah hari kita buat So di sini saya dapati berlaku kekeliruan dalam uh, mustalah uh, uh, afdaliyah dengan maizah. Ya. Yeah. Maksud maizah ini ialah mizah adalah keistimewaan. Makna dia fardu kifayah dia ada keistimewaan, pahala dia banyak. Tapi di segi afdal ulama ijmak kata semayang lima waktu tu paling afdal. Jadi macam ada percanggahan macam ada percanggah. Ala kulli ini adalah ijtihad daripada ulama-ulama kita cuma kita nilai balik membuat analisa. Kita baca kitab ibadat yang paling afdal adalah semayang lima waktu, betul tak? Tiba-tiba imam imamul haram yang kata, "Eh, fardu kifayah lebih afdal daripada fardu ain." Di sini perlu mungkin maksud imam kalau kita kaji lagi mungkin maksud imam haram yang bukan maksud afdal dari sudut kedudukan mungkin di segi pahala. So kita husnul zan. Sebab tu saya cuba bawa pelatihan berfikir. Apa maksud imam? Ah bukan kita hentam tapi kita melatih memahami turas. Memahami teks-teks turas dengan kita banyak muzawalah. Makna baca, baca, kaji, baca. Dan akhirnya kita akan dapat jawapan yang lebih selamat. Sebab nanti dia berkata fadu kifayah lebih awal pakai doa ringan fardu ain pula so kita tetap berpegang kepada konsep fardu ain lebih awal daripada fardu kifayah cuma fardu kifayah lebih banyak pahalanya Masih? boleh boleh macam mana ke ada siapa-siapa ada pandangan lain pernah pernah terfikir ada isu ni Saya Nazri ada apa-apa? Saya Yaakob? ni semua. Tengah hari ni kita kena sebut nama. Waalaikumsalam warahmatullahi Ha, nampak Fahadu Kifayah ni dah melibatkan orang ramai lah Kalau kita buat seorang Mana tinggal kewajipan atas semua orang yang terlibat kan Ya Itu, itu, itu dimasukkan kelebihan besar tu Ya Fadu untuk, untuk itu. melepaskan tu Tujuan dia untuk melepaskan semua orang Haa lepas semua orang Betul tu tapi fardu ain, tapi kalau ikut ustaz, fardu ni dua wajib. Bagi saya ada dua lebih lebih utama, tak ada beza bagi saya. si. Okay. yang lain yang lain, masya-Allah, bagus bagus kena bincang macam ni bagus. Itu ya. pandangan saya lah. Tak apa, tak apa. Silakan, silakan. Setiap pandangan dihargai. Yang lain ada pandangan? Tuan Zakat Pak Long tak nak Pak Long? Jadi maknanya dua-dua baiklah. Okey. Ya, waalaikumsalam. Salam. apa yang saya rasa tu? Yang dikatakan Fardu Kifayah tu lebih afdol lagi daripada Fardu Ain. kalau semayang Fardu lima waktu tu dikatakan memang Fardu Ain wajib atas tiap individu. Jadi apa yang semayang surang, dia dapat satu saja. Tapi kalau dilaksanakan secara jemaah di masjid Maka dia menyelamatkan uh, dosa seluruh kampung Pahala dia sangat besar Lagi ramai jemaah di masjid Lagi banyak pahala Aduh eh, Yang eh, terlintas di hati saya lah Itu dari segi satu-satu ibadah Dan banyak lagi ibadah-ibadah yang lain Yang mencantikkan lagi Islam itu Dengan dilaksanakan Fardu kifayah. Aduh Itu pandangan Terbaik, terbaik Baru-baru semua pandangan semua Sangat bagus So ini di antara perbahasan. Perbahasan dalam menilai yang mana lebih afdal. Ada orang melihat kepada zat dan ada orang yang melihat kepada asar. Jadi kedua-duanya ada pandangan dan kita hargai pandangan masing-masing. Tapi apa yang disebutkan oleh imam Mana tadi? Lianna fa'ilahu sa'in fi syanati ummah. <Susuklah> Kerana orang yang buat fardu kifayah dia nak jaga umat ini daripada berdosa kuliah anil ma'sam jadi dia pahala lebih wala shakka tak ada keraguan fi rujhani man hallam alal muslimin ajma'in min alqiyam bi muhim min muhammin min muhimmatid din dan tidak ada syak lagi kelebihan orang yang menduduki tempat orang Islam kesuruhannya melaksanakan tugas-tugas fardu kifayah itu pahalanya besar tak ada keraguan intaha mulakhasan itu talkhis daripada Imam Isnawi dalam kitab Riyatul Umam. Kita ini sangat bagus ah. Ha? Satu jilid besar. Ala wa iktisarun Nawawi ala naqli ala al-Imam khususan ma'a ta'biri biqawli wal ladzi arahu kadha wa kadha yuhimu anna dhalika la yu'rafu li ghairihi wa laysa kadhalik. Faqad sabaqu ila hadhihi al-maqalah waliduhu fil muhit وكذلك الأستاذ أبو إسحاق وقد عن عنهما ابن صلاة في فوائد رحلته ولكن فرق نقل في بعض عين ورأيته أيضا في أول شرح التلخيص للشيخ أبي علي السنجي مجزوما به وزاد على ذلك فنقله على أهل التحقيق فقال قال أهل التحقيق إن فرض الكفاية أهم من فرض الأعيان wa istighal bihi azm istighal bi ada al fard ayn hadha lafd thumma dhakara ma sabaqa min at ta'lil wal kitab al azimul fawaidi di sini imam isdawi tetap nak komen imam nawawi oh. <laughs> dia kata imam nawawi bila dia sebut wallazi arahu dia hanya menyatakan imamul haramain seolah-olah imam haramain orang yang pertama bahas bab ni bukan sebelum imam harama dah ada al alim pencah dah Walladhi arau kada kada akan menyebabkan pendapat ini la yu'rafu li ghairihi. Orang lain tak cuba cakap. Walaysa kadhalik, bukan macam tu ada orang lain cakap dah. Faqad sabaqahu ila hadhil maqalah. Isu ni telah dibahaskan oleh ulama dulu, bapa Imam Haramain pun dah bincang dah Muhammad Jawai ini. Dalam kitabnya Al-Muhid, begitu Abu Ishaq apa Asfirayi ni. Al-Marwazi guys ini. Abu Ishaq di sini ialah Ya, Isfirayi ni. Kemudian Ibnu Salah. Namun mereka membezakan punukilan di dalam dua sudut. Dua tempat ni kena kaji buku mereka lah. Kena tengok. Orang itu aizan pada awal syarah talqis. Oleh Imam Tabari. Al-Syikh Abi Ali. Al-Sanji. Majzuman bih. Dan mereka menyatakan. Ahlu tahqib menyatakan. Fardu kifayah lebih penting daripada Ain. Dua-dua penting. Tapi fardu kifayah lebih penting. Walishtiralu bihi afdalu bilishtiral bi adai fardain. Melaksanakan fardu kifayah lebih afdal daripada fardu Ini lafaz dalam kitab tersebut. Talkhis. Summa dhakara ma sabaqa min talil mana disebut bahasan ta'lil dan kitab ini ada sangat hebat Jalilul Miqdar, azimul fawaid, banyak faedah. Tapi saya tak ada kitab ni saya pun tak tahu ada cetakan tak banyak kita-kita dalam mazhab Syafi'i yang tak ada pada kita. Subhanallah. Orang dulu depa ada manuskrip, depa baca manuskrip, depa tulis, depa salin balik kita tak ada. Kemampuan. Allahu akbar. Wa qiyasu dhalika diqiyaskan juga dalam isu sunat. Ma dhakarahu tafdhila sunnatil kifayati ala sunnatil ainiyah. Jadi siapa buat sunnatul kifayah lebih banyak pahalanya daripada sunnah ainiyah. Baik. Wa minha idha salla ala janazati. Jinazah boleh, janazah pun boleh. Boleh sebut dua. Janazah, jinazah. Wahidun dakarun. Seorang lelaki sahaja. Kafa ala sahih dah cukup dah. Baligan kana sabiyan mumayizan. Kena kait di situ. Sabiyan mumayizan. Kalau sabi gairah mumayiz, kita dah baca dah tak sah solat. Budak-budak bawah tujuh tahun semayang tidak sah. So apabila disebut sabiyan di sini, urida bihi mumayizan. Dapat tak? Seorang so, dah cukup dah. Tapi disunatkan tunggu paling kurang 30 orang atau 40 orang. Kita harap macam itulah kalau kita mati ada lah orang semayang. Sebab itulah syafaat kepada kita. Tapi benda ni kita bukan boleh minta. Orang main ni cara rela. Memang kita kata apalah kawan-kawan mati pun tak main. Tapi benda tak boleh paksa. Allah Ta'ala lah. Tapi kalau main tu bagi mai ramai lah. Paling kurang 30 atau 40 orang. Kerana itu dapat memberi syafaat kepada si mayat. Masa tu baru kita tahu kita tadi tak ada apa, -apa lemah. Falau falau alaihi aktsaru min dhalik law lebih pada seorang. Au salla jama'atan ba'da jama'atin dua jemaah selepas jemaah ada dua jemaah yang kedua sembahyang selepas jemaah yang lain. Waqa'al jami'u fardhan semua dapat pahala fardu kifayah kama jazama rafi'i. Takut dapat <tut> sunat dah seorang buat Mereka buat lagi buat lagi semua dapat pahala fardu. Kenapa dapat pahala fardu? Persoalan dia. Kenapa dapat Oh, cerdik dan terbaik. Masya Allah. Pahala. Ya, habis ni kita ni. Memang kena tengok PDF lah. <guluh> saya beri estimation tu yang ke cukup untuk tiga hari rupanya tak cukup tapi alhamdulillah kita belajar banyak ni wala wa sababuhu anna fardha kewajipan ini yata'allaqu bil jami' kama awdahna kita ada terang fardu kifayah semua kena khitab dia cuma dituntut sebahagian tapi semua kena bertanggungjawab Makna ni kalau tak ada orang buat kita bagi peringatan. Wa aidan litaghribil muslimin untuk menggalakkan orang Islam buat benda tu. Li anna thawab al fardi yazidu ala thawab al nafli kefarduan lebih banyak daripada pahala, sunat. Wa haqa Ibnu Rif'ah ani dhakhair majalli hikayat wajh an al fi salat al wahidah yaqa naflan. Semayang yang terlebih daripada seorang dapat pahala sunat dalam sembahyang jenazah tapi pendapat dhaif wa yalzamut tiradu arfi at taifati saniyah bi aula maka benda ni pun akan sampai Mutaridah berlaku sama dengan kumpulan yang kedua dapat pahala sunat kata kita sembahyang selesai kawan lain mai pula buat jemaah baru sembahyang jenazah dapat pahala sunat kalau ikut kaedah ini bi tariqil aula wa wajhu abdahul imam ihtimalan jadi imamul haramain bincang benda ni Uh, secara ihtimal. Wa hmm. bi Ini yang dimaksudkan mazhab yang menyatakan fardu kifayah bukan untuk semua, sebahagian saja. Fahami isu ini, cerdik dalam isu ini. Fa tatfafan, cuba kamu fikir elok-elok. Cuba kamu faham dan cerdik dalam isu. <laughs> so isu ni memang kena fikir mendalam. Sebab tu fiqh kata Imam Syuuti bukan kita berangan la yudraku bitamanni tak dapat yang kita berangan dengan sembang wa inna ma bi alishtihad was wastash, kita kena kerja kuat wal jiddi wal qiyam bangun tengah malam itu boleh tengok dalam muqaddimah asbah nazair fiqh ini memang kena study sehari 4 5 jam ke atas sampai 12 jam sehari 13 jam baca munakasyah menulis barulah kita dapat jadi faqih. Jadi dia bukan dengan satu cara macam ni, tapi kita sendiri kena ulang kaji, bangun malam, study, bahas, buat research, buat jurnal macam itulah bahasa moden dia. Allahu akbar. Bukan senang ah. Ha? Orang sebut al-fiqhu minahun min Allah. Fiqh itu hadiah daripada Allah. Allahu akbar. Wa minha idza sallama ala jama'atin. Satu orang bagi salam kepada satu kumpulan dekat tepi jalan. Faradda alaihi aktsaru min wahid. Salah lebih daripada seorang jawab salam. Fal qiyasul bil janazah. Isu ni sama je jenazah. Dapat pahala wajib ke pahala sunat? Pahala wajib. Sebab bagi salam sunat, jawab salam wajib. Tapi yang mana lebih afdal? Jawab salam ke bagi salam? Bagi salam. Ah ha, bagi salam. Ada dua tiga perkara sunat lebih afdal daripada wajib iaitu bagi salam. Walaupun jawab salam tu wajib. Baik. Lepas tu terima kasih Haji Amri kita. Hatta yaqa'al jami'u fardhan 'ala sahih. Sampai semua dapat pahala fardulah. Mengikut pendapat yang terkuat dalam mazhab Syafi'i. Wa yusabu sawabal fardi maka dia dapat pahala fardu. Ha, tu dia ajar beri ya. Tengok ulama sampai terang ni fikir. Ini kerja ulama. Fikir saja. Kita mesti satu hari satu fekah. Satu hari satu fekah. Kita Alhamdulillah tiga, dua hari ni dah berapa puluh fekah kita belajar. Nanti study lagi, study lagi. Kalau sehari kita ambil satu fekah, sebulan tiga puluh. Tapi tu sikit sangatlah. Ambillah sehari sepuluh, lima, Lima kali tiga puluh, satu lima puluh. Setahun kita ada study lebih kurang berapa ribu. Mungkin dua hingga tiga ribu fekah kita study. Ha, nah, di situlah kita ada perkembangan penilaian kita naik. naik, Makin naik. Tapi kalau kita mengajak benda yang sama saja, baca buku yang sama juga, talqin, kemudian berzikir, tak tak berkembang ilmu kita. Ilmu banyak. Luaskan. Ah tadi kita belajar tayarok dengan Datuk Syaimusamah. Ah tayarok kita belajar falsafah kita belajar benda-benda yang datang syubhat daripada musuh kita belajar serangan-serangan pemikiran. Jadi benda-benda macam tu kita kena explore dalam banyak isu. Qala wa qad imam fil wajh <todoh> alladhi hawalah. Imam Imamul Haramain menyandarkan pandangan tersebut yang dia cuba terjehkan wa huwa husul fardu wa huwa husul fardil wahidin yaitu fardu dapat untuk satu ila wajhi bi anna zaida fi masra'si ala ma yantaliqu alayhi alismu yaqa'u naflan seperti kes kalau kita basuh kepala yang lebih daripada kewajipan tiga lain itu dapat pahala sunat ke wajib bagi imamul haramain ia adalah pahala sunat <tuh> tapi al-asahnya dapat pahala wajib jugalah fa alhaqa mai mai wajib عليه maka dia hubungkan dengan apa-apa saja dengan isu wajib kalau kita buat telajak lebih sikit pahala yang sunat tu dapat wajib ke sunat dapat sunat dia panggil azaidu al fardi yang lebihan daripada fardu wa huwa mardudun kata isnawi tertolak fa inna husula thawabil fardi li syakhsin ghairi muayyan la yuqal sesungguhnya pahala fardu untuk seseorang yang tidak diketahui itu tidak logik. Bi khilafi thawabi ala fi'li min af'ali salah fa innahu ma'qulun. Pahala di terhadap perbuatan semayang itu logik sebab kita ikut tertib. Kita buat rokok, kita buat sujud benda tu boleh dihisap dalam bentuk yang mudah. So, kalau fardu kifayah kita tak tahu, ramai-ramai begitu. Summa so, intasawat fi thawab, kalau benda itu sama pula pahala Fala kalama. Ini pembincangan nazariyat tapi bukan hakikat. Hakikat Allah Ta'ala je tahu. Tak ada perbahasan di situ. Wa ini ikhtilafat pahala fa ala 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 a'laha. Kalalah sesuatu so -so dia buat macam sapu ni pahala kita nak ambil yang paling mana? Insya-Allah Tuhan bagi yang paling tinggi sekali. Paling tinggi sekali. Li annahu law ikhtasara alayhi la hasala lahu dhalik. So kita dapat pahala sunat ke kan? pahala fardu? Dapat pahala fardu yang paling tinggi. Sebab kalau kita buat fardu dah cukup dah. Fabil aula idza ahsana wa zada alayhi kalau apa nama apa dia afwan wazada ali ghairu kalau kita buat bagi elok dan orang lain tambah pahala lebih besar lagi jadi isu pahala ni isu nazari saja nak kira kalau kita basuh tangan yang mana kita dapat pahala tiga kali pahala mana kita nak pahala sunat ke kan pahala, pahala wajib dua-dua kita nak tapi ulama bahas ha? ambil yang paling tinggi <tuh> fa in dayaqo mudayiqun wa qala inna ma yusabu ala adwihi ala wa niha fa ma'lumun aidan ada yang sempit dalam isu ini dia kata pahala diberi yang paling rendah saya minima itu pahala wajib sunat-sunat tak dapat itu benda itu maklum tapi pendapat ni terlampau sempit sangat so kalau kita buat satu perkara lebihan daripada tu okey yang sapuan kedua ketiga sapuan yang kedua ketiga tu pahala tu nak ambil pahala yang mana yang paling rendah ke paling tinggi nah, itu khilaf tapi hakikat kita tak tahu kita harap dapat pahala segala lah Insya insyaallah bab yang bab yang terakhir pada hari ini malam kita buka malam kita kena sambung ah ha? PDF Mas'alatun yang ke-13. Tak apa, Ya, Ustaz. pahala ha, pahala contohlah orang kata imam tu kadang dia sujud yang terakhir dia, dia baca lebih daripada tasbih tu panjanglah kita makmum takkan nak tunggu sekat tiga saja kalau kita baca lebih tu ada masuk pahala tu tidak ya disunatkan sebagian ulama seperti Sufyan Uyaina eh, Sufyan Al-Thawri paling panjang lima supaya makmum dapat buat tiga hmm. kalau hmm, hmm. mazhab Syafi'i dia buat tiga tapi tak sempatlah kita buat tiga kita kena ikut imam. Ya. Ha, ha, jadi kita yang... lebih cenderung kepada pendapat Sofian Al-Sawri buat lima. Imam ya. lah, imam. Ya. Imam lah. Hmm. Makmum, Kalau kita ma buat lima, dia... Subhanallah rabbi al-adhim, subhanah Makmum yang nak nak tu sempat buat tiga, betul tak? Dia lambat sikit turun. Ha. Tak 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 lebih, nak. bukan dekat ada dekat 5 ha jadi kita boleh tunggu lama tak tak, tak. tak. Ha, ha, jangan ayat, lebih ayat, daripada 5 paling panjang 5 walaupun makmum. Makmum tiga aja. Makmum, ya. makmum. makmum tiga. Makmum tiga saja. Ah ha. untuk imam je oh, lima. Imam hmm hmm. Oh, makmum kena tunggu jugalah. Tak boleh baca lebih. Tak Ya. Lebih lah. ya. Hmm. Dia sebab dia kena ikut imam. Ya lah. Tapi duduk saja tu kadang-kadang Betul. Sampai. Betul. <laughs> Inna ju'ilal imam li yutam ma bih. Hmm. Uh, Mas. Okey, sila ya. Uh, nak, uh, nak, tanya sikit. Mak. Uh, hukum imam yang dilantik oleh sultan Mengingkari, yeah. pen, mengingkari perintah sultan. Uh, macam ni contohnya ha. uh, arahan daripada sultan untuk melaksanakan tarawih 20. Ya. Yeah. Okey kemudian uh, imam tu dia buat lapan tanpa yeah. wit, tanpa witir, dia katakan jemaah uh, balik buat kat lah sambung 20 siapa nak sambung. Akhirnya uh, apa kedudukan apa uh, segi mengingkari perintah sultan tu. Yang benar ni benda sunat. Kalau Sultan berhak lah maafkan Tapi dia kena buat 20 lah Sebab tu adalah arahan Kalau nak buat 8 buat Tempat yang bukan di bawah Sultan lah Sebab benda ni benda sunat Jadi uh, Dia tak, hukuman taklah berat sangat Tapi Dia kena buat 20 lah Kena buat 20 Melainkan dia tengok jemaah Dah tak larat sangat Tapi dia kena repot lah Buat repot Kepada majlis agama Supaya tidak berlaku dikatakan penderhakaan ya. Sebab isu ini isu khilaf Semua orang kata tak sah melainkan 20 orang Kata sah Jadi kita punya negeri banyak ambil 20 Mazhab Syafi'i 20 Tapi disebabkan isu ini isu sunat Tak adalah benda ni sampai kepada penderhakaan Cuma kurang eloklah kita tak melaksanakan Apa nama dia panggil Perintah tuanku -tuan Ha, Melainkan tuanku kata Semayang Jumaat Semua kena hadir Atas bukit pun kena turun Dia engkar tak semayang Itu kena Sebab bertepatan dengan arah syariat Ya, Hanya satu benda yang Kita kena patuh Bila solat istisqa Imam perintahkan semua datang Ah, ha, Yang itu kita kena patuh Bila tidak ada keuzuran. Sebab isu sunat Tak boleh jadi wajib lah Sebab Memang ada balapan Tak tapi imam dia kena buat 20 lah kena nak buat dia kena buat 20 Ini masjid tersebut baik masih baik apa perintah imam ni dia kira macam mana dia kira perintah imam di dalam mendatangkan maslahah kadang-kadang menjadi wajib kadang-kadang oh. tak jadi wajib jadi nasihat tengok kepada case by case ya yeah. kalau macam langgar lampu syarat betul dia kira Ya, ya. Ah, itu satu kewajipan lah Tapi dosa tu bergantung Kepada kemudaratan. Macam lesen sah. Semua perintah imam lah tu Macam tuanku kata Kena ambil tauliah Ha ah, kena ambil tauliah lah Sebab nak kawal lah Nak kawal Tauliah tu lesen lah kira Cuma kalau kita cadang Kalau boleh centralize uh, siapa yang ambil di mana-mana toih masuk dalam rekod. Jadi dia boleh senang sikit. Sebab kita satu negeri satu tauliah, satu tauliah. Kena jawab Pak Isha semua. <laughs> Letih jawab Pak Isa. <laughs> Tapi tu hak pemerintah lah. Dah mereka buat kita follow je lah. Untuk keamanan. Tak was? Ya. Yeah. Uh, saya tertarik juga tentang tauliah ni. Ya. Yeah. Uh, sebab ni semua Gutak Mezun Utara ni. Ha uh -huh. uh, saya cadang kalau boleh lah kan. Mana empat negeri ni boleh negotiate untuk dapatkan satu tauliah mana-mana negeri boleh ngajak. Ya, saya itu, yang kita, depan. cadangkan. Ah yeah. ha, itu yang kita cadangkan kalau boleh kita centralize jadi senang sikit. Sebab kita sepadan dekat-dekat sangat. Ya betul. Yeah. Tapi benda ni kena bawa juga pada tuanku sebab benda ni bawa kuasa tuanku. Majlis agama kita boleh cadang tapi kena minta apa lah sebab semua ahli sunnah wal jamaah senang sikit bergerak. Tapi benda ni saya nampak susah juga lah. susah juga. Tapi kalau boleh buat senang sebab Pak nak kena mesti negeri dia bukan masalah. Kalau minta lesen tu senang tak apa tapi kita kena exam kena interview tu lambat negeri. Tapi kita ambil je cuma kita cadang kalau boleh sebab soalan hampir sama je soalan hampir sama. Ustaz, soalan Ustaz. Ya. Kalau kita keh ke pelalih saya motor, kita cerita tak boleh. Nah itu kata benda ni masalah ilmu salah, tak ada dalil. Semuanya maslahah yang ditentukan oleh pemerintah. Macam lesen lah. Kalau kita orang Kedah, centralize lah satu Malaysia lah kan. Ataupun interview je kata dia, kalau kita mungkin benda ni bukan senang sebab dia legal kan. Jadi yang mudah macam mana, siapa yang ada apa nama dia mana-mana tauliah negeri dia cukup dengan interview tak perlu ambil exam ha, itu okey sikit lah ha, dia mohon jadi dia di interview saja berdasarkan tauliah yang ada pada setiap negeri kalau ambil exam lambat juga 100 soalan ha, jadi makna kita win-win situation lah ada juga temuduga tapi tak ada exam okey lah kan Temuduk tu nak, dia nak test lah kamu nak masuk negeri saya mestilah mestilah ada test juga takkan langkau macam tu je. jadi dia mesti ada test dan sebagainya. Ringan sikit lah, ringan sikit daripada sedia ada. Okey lah. Sebab kita satu Malaysia. Dan kesan dia akan berlaku banyak. Kalau kita, misalnya kalau kita puasa. Puasa Alhamdulillah kita satu centralized. Cuba puasa ikut negeri. Oh, main Kuala Lumpur tak nampak nak bulan. Sorang ni, Kuala Lumpur kaya, Perak tak kaya. Oh, ah, susah ni mah. <laughs> so itu di antara benda yang boleh dilihat oleh majlis agama. Tapi kita okey. Yang mana-mana buat kita okey je. Ni saya pun nak mohon tauliah Pulau Pinang ni. Harap boleh masuk exam. InsyaAllah. Saya mohon semua dulu. Tapi ada seorang mufti kata tak apalah ustaz. Ceramah jaga elok alik Jangan sembang benda-benda kontroversi. Ha, kita jaga. Kita sembang pasal isu semasa je tak bincang isu akidah. Isu akidah bagi ustaz-ustaz dalaman, ustaz-ustaz ya, dalam negeri tu. Kita orang luar, kita ceramah. Isu yang orang negeri tak bincang. Kita kena pandai bawa diri lah. Ha? Yang, yang lebih bermanfaat kepada apa nama dia masyarakat. Jadi kita pula duk bawa main kefahaman kita, masyarakat. Jadi marah tak? Kita tak nak. Kita bawa kefahaman yang sesuai dengan masyarakat. Bawa benda yang mudah, simple. Yang mereka boleh bantu kehidupan mereka. ada soalan lagi? Tak ada kita baca sikit. Ni penutup ni. Malah ni kena buka PDF dah. Ustaz Tauliah Tabung Haji dia pakai boleh pakai semua seluruh Malaysia. Ya, ya. Tabung Haji sebab dia federal. Dia tengok kepada undang-undang dia. Undang-undang pertubuhan tu macam mana. Sebab kita kawasan negeri agama di bawah raja so kita perlu uh, apa tengok follow dia punya sequence dia tu aku boleh hal semua ijtihadi jadi kita selama mana ada buat kita patuhlah tapi kita boleh mohon patuh dan memohonlah ada kerianan ada kerianan macam tu kita tak boleh nak emosi dalam Sekarang emosi dalam dunia ni bergaduh. kita tak perlu bergaduh kita tengok sebab dia benar, benar ada pro and contra, kebaikan dan juga ada kelemahan. Jadi kita sentiasa berinteraksi dengan sistem dan kita enhancekan sistem supaya sistem ini dapat memajukan kita semua. Baik. Masalatun al-wujubu qad yata'al. Ini panggil wajib mu'ayyan dengan wajib mu'ayyan. Kita baca sikit sebab dah tak ada lah. Malah ni kita sambung dengan PDF. Al-wujubu qad ya ta'allaku bisya'in mu'ayyan. Kadang-kadang kewajipan ini dia ta'aluk dia dengan benda yang satu, yang tertentu. Seperti salat. Jadi dia panggil wajib mu'ayyan. Tak boleh buat benda lain lah. Wal-hajj wa'arihima wa'isamma wajiban muayyanan. Kita tak boleh tukar semayang kepada bayak Kambing, sekok. Saya tak nak semayang, saya nak bayak kambing. Tak boleh sebab nama dia wajib mu'ayyan. Kamu kena hantar kerja sekolah. Soalan muka surat lima. Okey. <coughs> Tapi dia kata nak buat muka surat lima boleh, muka surat tujuh pun boleh. Ha, itu dia panggil mukhayyar. Ayak melalui mesin ATM online. Itu dia panggil mukhayyar. Boleh pembayaran melalui online saja. Itu wajib mu'ayyan. Nampak tak? Itu pesan dia. Qala waqad bi aadi umurin mu'ayyanatin. Tambah tak. Kekhisali kafaratul yamin. Kadang-kadang dia berkaitan dengan banyak perkara yang telah ditentukan tapi dia punya perbuatan itu boleh pilih. Mana kafarah ditentukan. Tapi dalam kafarah tu kita ada bebaskan hamba, ada sedekah, ada puasa. Jadi pemilihan salah satu daripada tiga itu dipanggil mukhayyar, mubahamah. Tapi kafarah itu takfir adalah mu'ayyana. Maka ini diamakan sebagai wajib mukhayyar. Boleh buat yang mana satu. Macam saya bagi contoh tadi pembayaran. Payment tadi. Mode mode of payment. Ha, dia panggil cara pembayaran. Seperti membayar kafarah tul yamin. Jadi mode of kafarah ni dia ada tiga. Yang kita akan bahaskan malam ini insyaAllah. Pada PDF yang akan kita baca. Saya ada buku dah. Ini saya baca buku. Tuan-tuan buka PDF tu. Semua dapat kan PDF tu? Saya dah hantar ke Haji Ibrahim dah. Dapat, dapat. Dapat. Jadi buka yang tu lah pada muka surat nanti. Sebab ada mungkin dua, tiga masalah kita akan bincang lagi malam ini dan hari esok. Tapi Alhamdulillah kita belajar banyak sangat yang kita boleh terokai dalam dunia usufi ini. Jadi kita buka soalan sampai sampai tak ada soalan. Wallahu Wallahu'ala. Dan juga perbahasan kita. Assalamualaikum Ustaz. warahmatullahi Fardu Kifayah ni, boleh tak kita kaitkan dengan kaedah yang Ustaz selalu sebut, ma la yatimul wajib illa bihi. Jadi hi di situ tu, boleh tak kita anggap dia sebagai uh, Fardu Kifayah, status dia. So, illa bihi fahuwa wajib. Soalan yang sangat menarik. Tapi sebenarnya itu tawaruk yang berlainan. Dia punya platform dia berlainan. Itu kesemuanya uh, muqaddimah Fardu kifayah dia merupakan satu tuntutan kepada perkara-perkara am. Yang mana ada nampak macam ada muqadimah tapi dia bukan muqadimah memang kena buat. Adapun muqadimah wajib ini benda itu tak ada dalam nas. Fardu kifayah ada dalam nas. Wa qatilul kafah. Perangilah orang kufar muharibin kesuruhan dia. Jadi ada nas. Adapun muqaddimah wajib tak ada nas. Tuhan suruh so kita semayang tapi kena ada masjid. Jadi kewajipan buat masjid itu adalah muqaddimah terwajib. Tak boleh buat semayang jemaah melainkan ada masjid. Tapi dia ada kaitan dengan fardu kifayah. Nak buat masjid ni adalah fardu kifayah sebab tak semua orang kena buat. Tetapi dia adalah platform yang berbeza. Platform yang berbeza tapi nampak macam sama. Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Warahmatullah Saya Ustazah Zrina daripada Kuala Nerang Silakan uh, uh, Saya nak mm, Mohon pencerahan dari Ustaz Macam Kita mempelajari Hukum uh, Mempelajari ilmu tajwid Itu jatuh dalam Fardu Kifayah tapi bila ya. kita nak mengamalkan hukum tajwid pada bacaan Al-Quran dia jadi dia jadi fardu ain. Ya. Uh, tu hubung kait dia tu kita nak macam mana? Baik, baik. Saya akan terangkan. Fardhu kifayah tu bermaksud tajwid yang bentuk kepakaran tu. Kita tahu nama dia, term dia. Fardhu ain tajwid tu dalam bentuk bacaan. Tak tahu nama pun tak apa. Tapi kita tahu nak baca panjang, nak baca pendek macam orang tu, tua-tua kita dulu. Jadi yang fardhu kifayah tu dalam bentuk tabahur dalam bentuk kita hafal matan apa dia Jazari kita hafal matan taufatul aqfal itu fardu kifayah tapi bacaan tajwid dalam bentuk betul fardu ain walaupun dia tak tahu istilah tu nak kali musaqqa dia tak tahu idgham tapi dia tahu baca dengan idgham tapi dia tak tahu nama apa dah ni ha itu masuk fardu ain al akhdhu tajwidi hatmun lazimun man yujawidil qur'ana a fimu. itu dalam matan jazari dia ada 150 bit saya dulu sempat hafal dengan syekh kepada sahabat kita ustaz hafiz syekh nabi jadi ana hafal dua matan tuhfatul atfal habis dengan matan jazari jadi 150 bit campur 50 lebih kurang 200 bit lah sempat belajar dengan dia tapi syekh hafiz kita masya-Allah dia hafal uh, mata jazari yang Taibah, saibu bi dengan syatibi uh, kita ambil yang rendah, -rendah ya uh, itu fardu kifayah ada uh, pembaca yang Quran betul-betul ni semua kena baca elok Jelas Ustazah? Ya, terima kasih Ustaz jelas sangat. Ha, uh, minta Ustaz Afi buat kelas tajwid lah. Ha, uh, dia pakai tajwid. Assalamualaikum Ustaz. Wa'alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Soalan al fadhi ustaz. Ah, ada ustazah tanya, ustazah mana tanya dah? Silakan. Kedai, ustazah Rosida. Silakan. Saya nak, nak tanya um, apa ni? Confuse sikitlah ustaz. Sebab saya baca kitab tentang Pak Semayang ni lah muafik okay. dengan dengan masbuk. Okey. Um, pertama sekali mula-mula saya nak tanya ustaz betul tak? Uh, kalau kalau Fahamal katakan Setiap rokaat itu tak semestinya Seorang yang muafiq akan jadi masbuk Ya dia tak, ha, betul muaf, kan? mu, Masbuk boleh berlaku pada setiap rokaat Bila dia ketinggalan bacaan Ah, ha, ha, betul Bila jadi, imam tak tu baca cepat Jadi imam baca cepat ha. dia kena Ketegur sikit Ha, itulah ustaz Hanya saya nak tanya soalan itulah uh, ha. Contohnya kan Kalau imam baca cepat uh, Kita baca sederhana ustaz Lepas tu uh, kemudian bila kita baca sederhana maksudnya cukup hati sama tu imam dah rokok dah adakah kita dianggap sebagai seorang yang muafiq ataupun masbuk bila kita baca secara sederhana imam tu yang baca cepat yang tu ya, yang kalau kita kadar dapat. tu tidak ada maka kita jadi apa masbuk pada setiap rokaat. tapi kalau ya. imam tu dia baca sederhana kita yang lambat ah yang tu kira lain kita kena follow uh, imam dia. lah ah. kalau Yalah kalau kita baca lambat yeah. dia ada bagi yeah. ada kelonggaran kan sembilan orang yang yang dia bolehkan baca lambat tu kan ustaz kan yang sembilan golongan tu yang bacaan dia lambat bukan dia sebab dia ni memang dia baca dia lambat dan dia boleh dianggap sebagai lain ikut haji apa ni Syekh Hajar dengan Syekh Ramli ada dua uh, konflik sikit kan dalam ulama tusi tu saya baca yang tu oh, saya Oh tusias ya saya tak ingatlah ulama tusi dia tulis apa tapi ha. ala kuli hal masbuk boleh berlaku pada setiap rakaat. Ya. Ah uh, pada setiap rakaat dan kalau yang kalau imam tu baca imam baca cepat ustaz. Kita ni baca biasa saja secara, secara sederhana, kita dianggap kena masbuk jugalah ustaz. Ikut masbuk ya. Yeah, yeah. juga. Ya yeah, ya. Yeah. Ya ya. Oh, Tapi imam tu kira asal lah. Dia tak telo alah imam yang tak bagus lah. Hmm. Ah dia tak boleh bagi kelonggaran kalau kita nak anggap sebagai tiga rukun yang panjang tu lebih pada imam baca tiga rukun panjang. Ah, sebab dia tak baca cek. cepat. Ah kalau dia baca lambat okey lah. Ah, ah kalau baca lambat okey lah kan. Hmm. Oh imam nak masuk lah ustaznu. Ya. Yeah. Ah okay. Ya, terima kasih. Terima kasih. Baiklah saya nak tanya sih tentang tanah kerajaan ni, Rizal kita tanah, eh waling tanah kita ambil macam mana hari tu saya kata tak apa sabar-sabar boleh ambil tetapi kalau dia halang orang yang tanam tu halang. Dia berpagar. Tak ada tanam. dia tak ada halangan sebab tanah kerajaan tak ada pemilikan. Pemilikan kerajaan, kerajaan yang menguruskan. So dia yang menentukan. Oh. oh. Hmm. Kalau Yahya mawat tu dia tak ada dah zaman sekarang ni dalam bentuk persendirian. Semua pe perlu minta lesen daripada kerajaan. Kalau dia menanam macam mana? Ambil. Macam mana? Kalau dia ambil tanam, kita pergi ambil tak jadi masalah ke ustaz? Tak jadilah kalau apa? Kalau pokok yang dia tanam tapi kita pergi tuai hasil. Dah, kita tak boleh jual, hanya boleh makan je. Hmm. Oh oh oh. Dia oh, hanya okay. untuk makan, jualan haram. Oh hmm. oh. Okey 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 okey. Baik, hasil saja. Sebab dia panggil al-malul mubah. Bila Al malul mubah, kita boleh guna je. Tak boleh jual. Tak boleh ambil manfaat untuk jual beli. Assalamualaikum. Tuan Guru. Ya, silakan. Assalamualaikum. Ya, nak tanya kena dengan Ibu Susuan. Ya, ya. Ibu Susuan, yang ibu yang membelah anak tu, dia belum kahwin lagi cuma mungkin dia makan ubat ke macam mana dia keluar yeah. susu ah dan dia bagi susu padaan dialah sebab dah tanpa tanpa berkahwin ah adakah terjadi tuan tu eh, Sabit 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 jadi ibu susu kalau dia kahwin suami dia jadi bapa tii susu Walaupun dia masa dia bela anak tu dia belum kahwin lagi tak disyaratkan sebab, tak, di, uh, dia, tak disyaratkan uh. dia, Ramai orang buat macam tu. Yang kaya-kaya. Tak ada orang minang. Orang tak ambil pun tak minang. Hmm. Ya, yeah, ok. okay bingung, bingung. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah, ya, yeah, silakan Ustaz. Saya Ustazah Azma nak tanya. Uh, Ustaz boleh tak bagi penjelasan tentang inai segera yang ramai orang perempuan pakai? Nina Terima Saya pun tak tahu macam mana Nina segera. segera yang ada jual dekat kedai-kedai tu Ustaz. Kat Maidin kita gunting, kita picit bahan di kuku. Yalah benda tu tak ada masalah kalau benda tu bersih. Cuma uh, masa ambil wudhu tu kita tak tahu adakah telak air atau tidak. Itu kena tanya kemis lah. Kalau mereka cek dalam makmal telak tak apa lah. Benda tu kena cek di makmal. Uh. Ustazah hantar dekat makmal mana-mana bayar duit mereka cek. Telak air tak? Jelas tak? Walaupun ada tanda halal Ustaz Dia tanda halal tak, tak ada masalah Tak walaupun tak ada tanda halal Tanda halal tu tak menunjukkan telak Ya Boleh pakai Tapi kita bimbang Masa kita bersih Kalau masa cuti tak ada masalah Hmm Jadi check dulu di sebab barang-barang murah ni kadang-kadang dia bahan kimia dia merosakkan jadi kena check. Okey baik terima kasih ustaz. Sama-sama. So kita pun dekat azan lah. Kita bertemu malam ni pukul 9 insya-Allah. Untuk menyambung perjuangan usufik kita tahun ni. Tahun depan kita akan mulakan dengan pengajian Pertama insya-Allah pada pelajar-pelajar yang masuk 40 orang kan. Fawaid makiyah, kita akan mula belajar kaedah mazhab Syafi'i dulu. Al Fawaidul makiyah oleh Imam Saqaf uh, insya-Allah. Wallahu taala a'la wa a'la. Assalamualaikum Ustaz. Ustaz. Ada satu soalan last last. Ah silakan. Jadi Ustaz sebut imam tu. Imam tu imam haramain ke? Pak Rozi ya. Fakhrozi dalam usul tapi tadi kan dia bicara tentang imam uh, apa haromain dalam nihat matlab telap. So dia oh. sambung kat situ imam haromain lah. Haromain. Okay. sebab dia kita dia sebut kita riyatul imam. Okay. Uh. Oh. Yeah. Sebab dia sendiri dia sebut dah. Kalau imam fi al riyati, ah uh, mana dia? Apa, dia tak bahas Imam kalau tak ada qarinah tu Imam Fakhruddin Ar-Razi. Jelas ya? Okay, assalamualaikum warahmatullahi